بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Terima kasih kepada saudara Zaidi, rakan saya, rakan seperjuangan, selaku moderator kah, pengurusi majlis kah, pengacara majlis lah, untuk program kita pada pagi yang mulia ini. Ya, insyaAllah seperti semua sedia maklum, ceramah kita berjudul Isra Mi'raj lah. Saya cuba kongsikan dulu kalau dapat. Ada keluar kah? Ada boleh nampak? Ada, okey. Alhamdulillah. Okey, jadi ceramah kita berjudul Isra Mi'raj, yang mana Isra Mi'raj ni jatuhnya pada tanggal 27 Rajab lah, ataupun besok kan, kira malam ni lah, dan sudah banyak tempat yang mengadakan ceramah Isra Mi'raj ni di mana-mana lah. Itu di antara satu pandangan lah yang sebagian ulama berpendapat Isra Mi'raj tu jatuh pada tanggal 27 Rajab. Ada juga ulama yang kata tidak spesifik lah, tidak diketahui secara spesifik bilakah berlakunya Isra Mi'raj. Ala kulli hal, Isra Mi'raj ni memang merupakan satu peristiwa yang besar bagi umat Islam lah, selain nuzul Al-Quran kan, kerana Quran juga merupakan Quran dan Isra Mi'raj ni dua-dua merupakan mukjizat maknawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terbesar sekali mukjizat Nabi Muhammad adalah Al-Quran. Baik. Berkenaan Isra Mi'raj ni, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, Subhanalladzi asra bi'abdihi. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyatakan, Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya bi'abdihi lailam minal masjidil haram, pada malam hari, minal masjidil haram, daripada masjidil haram, ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah kata, pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya, supaya kami memperlihatkan kepadanya petunjuk-petunjuk kami, sesungguhnya dia maha mendengar lagi maha melihat. Surah Al-Isra ayat yang pertama. Allah Subhanahu wa taala menyatakan Subhanalladzi, maha suci Allah. Kata para ulama menunjukkan betapa mulianya. Allah ingin menyebutkan perkara ini dengan mensucikan, bertasbih. Subhanalladzi, maha suci Tuhan. Allah Subhanahu wa taala maha suci daripada segala kekurangan, yang memperjalankan hambanya. Siapa dia hambanya? Iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ayat ini sebenarnya menceritakan tentang Isra lah. Nama pun surah Al-Isra. Adapun tentang Mi'raj, ada ayat dia, surah An-Najm kalau tidak silap saya, yang menceritakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat rupa bentuk malaikat
Jibril dalam rupa asalnya. Walaqad ra'a kata apa? Nazlatul ukhra inda sidratil muntaha, lebih kurang gitulah. Boleh dilihat dalam surah An-Najm. Artinya dua-dua ayat tentang Isra dan Mi'raj ni ada ayatnya di dalam Al-Quran. Baik. Sebelum berlakunya Isra Mi'raj ni, dia ada latar belakang. Ini kita ceritakan secara sepintas lalu sahajalah. Okey. Sebelum berlakunya Isra Mi'raj. Yang pertama, ini merupakan hari-hari kesedihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, kematian Siti Khadijah, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tercinta, isteri pertama Nabi, bahkan satu-satunya isteri Nabi yang maksudnya yang tidak di poligami lah. Nabi Muhammad berkahwin dengan Siti Khadijah. Masa ketika itu Siti Khadijah ni dia tidak ada madu lah, kurang gitu. Okay. Bahkan ada satu di mana Nabi SAW pernah dia bersedih lah kerana teringatkan akan istrinya yang pertama. Lalu Siti Aisyah ni dia menegur sikit lah. Dia negur, dia kata, kenapa engkau teringatkan lagi? Dia kata kepada Khadijah ni, kenapa engkau ingat? Maksudnya dia kan sudah lama, sedangkan Allah ganti dengan yang lebih baik lagi. Maksudnya ada isteri yang barulah, kan? Maka Nabi SAW pun mengatakan, ma abdalani Allahu azza wa jalla khairan minha. Allah tidak pernah menggantikan seseorang yang lebih baik darinya. Dia kata, qad amanat bi id kafara biyan nas. Dia beriman kepada saya ketika mana orang lain kufur kepada saya. Dia percaya kata-kata saya ketika mana mereka kata saya pembohong. Dia memberikan kepada saya hartanya ketika mana mereka tidak mahu memberikan harta mereka kepada saya. Dan Allah memberikan saya rezeki anak darinya, sedang saya tidak direzekikan anak dari isteri-isteri yang lain. Maksudnya dari satu-satunya anak Nabi Muhammad adalah daripada Siti Khadijah, isteri Nabi yang pertama ni. Jadi ini kesedihan yang pertama. Kemudian setelah itu kematian pula paci Nabi, iaitu Abu Talib. Abu Talib, iaitu bapa kepada Sayyidina Ali. Okay? Jadi tambah sedih lagi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta supaya Abu Talib ni mengucap dua kalimah syahadah, tapi Abu Talib tidak mahu mengucap dua kalimah syahadah. Kerana di sisinya ketika itu ada abang-abangnya, ada saudara-saudaranya yang lain, kan? Jadi Nabi pun minta mohon keampunan, lalu Allah pun menegurlah, tidak boleh bagi orang beriman memohon keampunan bagi orang-orang yang kafir. Lalu Allah pun mengatakan dalam ayat yang lain, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad tidak mampu memberi hidayah kepada orang yang engkau cintai, akan tetapi Allah lah yang memberi hidayah kepada siapa yang dikehendakinya. Okey, menunjukkan bahawa hidayah tu mutlak milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kita boleh bagi hidayah namanya hidayah apa dia panggil? Hidayah apa? Rasyid. Dia ada satu hidayah taufik. Ia satu irsyad. Okey. Satu hidayah taufik tu betul-betul mutlak datang dari Allah. Ataupun ada ulama yang kata hidayah ila, satu hidayah ala. Kalau hidayah ala itu dari Allah, kalau hidayah ila menuju Islam ataupun untuk mengamalkan ajaran agama Islam, itu Nabi SAW pun boleh memberikan hidayah tersebut. Jadi ini dengan cara mengajar, berdakwah, membawa manusia kembali ke jalan yang benar, kan? Sebagaimana dalam ayat yang lain Allah menyatakan innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad benar-benar memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Maksudnya tadi ayat yang pertama tadi kata tidak ada siapa dapat beri hidayah, tapi lepas tu ayat yang lain kata Nabi Muhammad memberi hidayah. Maksudnya itulah hidayah hidayah irsyad tadi, menunjukkan manusia kepada agama Islam supaya mereka mahu
memeluk agama Islam, tetapi yang benar-benar memberi hidayah itu hanya dari Allah. Jadi ketika Abu Talib meninggal, maka Nabi sedih. Tambah lagi sedih, dia tidak mau memeluk agama Islam. Maka Abu Talib menjadi ahli neraka. Cuma dia mendapat syafaat Nabi Muhammad, di mana Abu Talib ni pakcik Nabi yang menerima siksaan yang paling ringan sekali di dalam api neraka. Okey. Itu kesedihan yang kedua. Kemudian kesedihan yang ketiga, sekatan ekonomi. Okey. Tahun tersebut tahun di mana umat Islam diboikot. Kan? Tak dibeli barang-barang mereka, jualan mereka dipulaukan ataupun disuruh keluar daripada kawasan Mekah tu. Itu ada yang sampai ketika tu ada yang sampai makan batu. Bukan makan lah, mungkin isap-isap je untuk memberi hilang rasa lapar, kan. Jadi sedih. Sampai ketika tu Nabi Muhammad cuba cari tempat yang baru. Ini kira macam hijrah jugalah. Nabi pergilah ke Taif. Ini kesedihan yang keempat. Jadi apabila sampai saja di Taif, kanak-kanak membaling batu sampai berdarah Nabi. Lalu ada malaikat yang datang. Malaikat yang menjaga bukit itu kata, "Ya Rasulullah, kalau engkau ingin agar aku angkat bukit-bukit yang ada di sekeliling Mekah ini untuk hempak mereka, akan aku lakukan." Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak menyuruh. Nabi menyuruh ataupun Nabi berharap. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, "Arju an yukhrijallahu min aslabihim man ya'budullaha wahdah la yusyriku bihi syai'a." Aku berharap agar Allah keluarkan dari keturunan mereka ini orang-orang yang menyembah Allah dan tidak mensyirikkan Allah. Akhirnya doa Nabi makbul lah. Ketika mana Islam telah diterima, setelah Nabi wafat, ada 3 tempat yang mana umat Islam tidak ada satu pun yang murtad. Itu penduduk Mekah, penduduk Madinah dan penduduk Taif. Penduduk Taif mereka menjadi orang yang kuat benar memegang ajaran agama Islam. Jadi Nabi sampai di Taif pula dihalau keluar. Lepas tu ada lagi lah peristiwa-peristiwa hijrah yang lain. Tapi kita bukan cerita hijrah kali ini. Kita cerita tentang peristiwa Isra Mi'raj. Jadi setelah berlaku peristiwa ini, maka Allah pun datang menggembirakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa Nabi Muhammad mengembara. Mengembara pergi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Daripada Mekah pergi ke Masjidil Aqsa dengan menaiki burak. Apa dia burak ni? Burak ini adalah dia macam kuda lah, kan? Kuda yang dia kata dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa burak seekor binatang yang panjang yang berwarna putih, kaki 4, saiznya lebih besar daripada keldai, daripada himar, tetapi lebih kecil dari baghal. Baghal ni apa? Dia kacukan lah antara kuda betina dan keldai jantan. Biasanya binatang ni memang digunakan untuk untuk dia macam kegunaan macam keldai lah, selalu orang guna untuk angkat-angkat barang tapi dia lebih laju lah daripada keldai yang berjalan slow. Kemudian keldai ni tidak mau ikut arahan. Baghal ni dia sangat patuh pada tuannya. Dia ada lagi satu, saya lupa nama, kacukan antara kuda jantan dan keldai betina. Dia lebih kurang juga macam baghal tapi lain lagi nama dia. Okey, jadi burak ni dia macam kuda, spesies seperti kuda. Kelajuannya adalah disebutkan di dalam hadis, matanya memandang ke mana, di situlah kakinya akan sampai di sana, menunjukkan betapa lajunya burak ni. Okey. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ditemani oleh malaikat Jibril menaiki burak. Lalu dibawalah pergi ke Baitul Maqdis. Okey. Sampai di Baitul Maqdis, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam solat 2 rakaat. Nabi sallallahu alaihi wasallam solat. Bukankah solat belum ada lagi? Jawapannya adalah kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sebelum datangnya perintah solat 5 waktu, Nabi Muhammad mengikuti syariat Nabi Ibrahim, di mana ada solat 2 rakaat. Ini dikatakan oleh para ulama lah.
Okey, solat 2 rakaat tu adalah solat 2 rakaat waktu siang dan waktu petang ataupun malam. Okey, 2 rakaat pagi, 2 rakaat petang. Jadi 2 rakaat sajalah solat yang dilaksanakan. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai di sana solat 2 rakaat di Baitul Maqdis. Kemudian sebelum Nabi dimi'rajkan, Nabi dihidangkan oleh malaikat Jibril arak atau susu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun memilih susu. Lalu malaikat Jibril pun mengatakan, engkau telah memilih fitrah. Okey, fitrah iaitu pilih yang suci, bersih. Sedangkan arak ni yang memabukkan kan. Lainlah arak di akhirat ataupun di dalam syurga, itu berbeza. Maka selesai, itulah Isra. Isra dia sampai ke apa? Sampai ke Masjidil Aqsa sahaja. Adapun Mi'raj, dia tidak naik buraq lagi. Dulu saya sendiri pun salah faham juga. Saya ingatkan buraq ni sampai ke langit, naik buraq ni. Ternyata tidak. Sampai buraq ni untuk di bumi saja. Tapi haiwan ni apa artinya, dia macam kuda, mungkin dia ada mungkin bersayap lah kan, so dia boleh terbang, bahkan laju lagi. Kalau kita baca sirah Qasasul Anbiya, karya Imam Ibnu Katsir tu ada dinyatakan bahawa di zaman Nabi Sulaiman ada riwayat menyatakan bahawa ada kuda-kuda yang bersayap. Okey, kuda-kuda yang bersayap ni banyak, cantik, menawan, sampai manusia ketika itu leka. Macam kira kita macam kenderaan yang apa namanya, maksudnya yang memukau, kadang menyebabkan lupa pada akhirat kan, ingat pada dunia saja. Maka akhirnya Nabi Sulaiman pun menyembelih ke semua kuda-kuda tersebut. Itu yang dinyatakan dalam Qasasul Anbiya lah, kisah Nabi Sulaiman disembelih. Jadi menunjukkan ada binatang ataupun kuda yang bersayap ni. Okey. Jadi cuma buraq ni kita dah tahulah kan bagaimana dia punya rupa yang sebenarnya, wallahu alam. Cuma kita beriman kerana yang dinyatakan di dalam hadis Nabi yang sahih, riwayat Bukhari, Muslim dan hadis-hadis lain yang sahih juga. Okey, kemudian Mi'raj. Kita pergi kepada Mi'raj. Mi'raj ni perjalanan dari Masjidil Aqsa tu menuju ke langit. Okey. Maka sampai di langit yang pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu Nabi Adam. Nabi Adam. Sampai sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam naik, diangkat oleh malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril ni dia malaikat kan? Malaikat kan diciptakan dari apa? Dari cahaya. Sebab itulah malaikat tu dia bergerak kelajuan cahaya. Kita pun sebut, istilah sains pun sebut kelajuan cahaya. Kemudian ada yang kata macam mana Nabi boleh naik ke atas dengan begitu sangat cepat laju sampai ke langit pertama, kedua, ketiga. Sedangkan yang kita dunia sekarang ni, ada yang mengatakan bahawa seluruh cakrawala yang ada yang dapat diketahui oleh manusia itu hanya sekadar dalam langit yang pertama saja. Wallahu alam. Sebab apa? Sebab di langit yang pertama, untuk tembus ke langit kedua ataupun dari bumi ke langit pertama saja jauh dia berapa, 50,000 tahun perjalanan kalau tidak silap saya. Jaraknya sangat jauh. Lepas tu ada pintu kan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan dimi'rajkan lalu sampai ke langit yang pertama ataupun langit dunia lah. Okey, antara langit dunia menuju ke langit ke langit pertama. Maka Jibril pun meminta agar dibukakan pintu. Lalu ada penjaga di sana, malaikat lain yang jaga. Dia kata, siapakah kamu? Dia pun kata, saya Jibril. Jibril bertanya, siapa yang bersama kamu? Bersama saya Muhammad. Lalu beliau ditanya, apakah dia telah dijemput untuk bertemu dengan Allah? Jibril pun menjawab, iya, dia telah dijemput untuk berjumpa dengan Allah. Lalu dibukakan pintu. Maka ketika dibukakan pintu, maka di sana ada Nabi Adam alaihissalam, dan Nabi Adam menyambut Nabi Muhammad dengan doa dan mendoakan kebaikan untuk Nabi Muhammad. Okay? Itu langit yang pertama. Jadi bukan artinya Nabi Adam ni masih hidup, tidak. Jadi roh lah. Semua nabi-nabi yang dilihat di setiap langit ni adalah dalam keadaan roh, kecuali Nabi Isa sahaja. Okay? Kecuali Nabi Isa. Okay?
Kemudian sampai di langit yang kedua sama juga. Semua setiap peristiwa ini dia sama. Sampai ke langit kedua ditanya lagi, siapa? Malaikat Jibril. Bersama siapa? Nabi Muhammad. Dijemput oleh Allah, ya sudah dijemput. Okey, masuk. Jumpalah dengan Nabi Isa dan juga Nabi Yahya. Yahya ni siapa? Nabi Yahya adalah sepupu Nabi Isa. Okey, anak saudara Nabi Isa, anak kepada Nabi Zakaria, Yahya bin Zakaria, iaitu bapa saudara Nabi Isa lah, yang menjaga Siti Maryam. Panjang lagi lah kalau kita cerita. Okey, kemudian sampai langit yang ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Okey, ternyata Nabi Yusuf ni diberikan separuh dari keindahan, maksudnya sangat cantiklah, indah, seperti yang disebut dalam surah Yusuf, kisah beliau. Lalu Nabi Yusuf pun mendoakan Nabi Muhammad. Sampai di langit yang keempat bertemu dengan Nabi Idris alaihi salam. Okay. Sama juga dia mendoakan kebaikan untuk Nabi Muhammad. Kemudian sampai di langit yang kelima bertemu dengan Nabi Harun. Sampai di langit yang keenam bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Okay. Habis sudah, ada lagi. Sampai di langit yang ketujuh. Langit yang ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Okay, di langit yang ketujuh ni panjang sedikitlah, karena di sana ketika dia melihat Nabi Ibrahim ketika itu sedang menyandarkan badannya ataupun sedang bersandar di belakang Baitul Ma'mur. Okay, Baitul Ma'mur ni apa? Baitul Ma'mur ni dia semacam Kaabah lah. Dalam hadis Nabi yang sahih menyatakan Baitul Ma'mur ini setentang dengan Kaabah. Yang mana kalau sekiranya Baitul Ma'mur ini jatuh, pasti akan jatuh betul-betul tepat kena di bawah, di atas Kaabah. Okey, manakala Baitul Ma'mur ni adalah tempat di mana para malaikat akan bertawaf di sana. Disebutkan dalam hadis bahawa malaikat yang masuk ke sana 70,000 malaikat. Lepas mereka masuk, mereka akan keluar dan mereka tidak akan masuk lagi, dan akan masuk lagi 70,000 berikutnya setiap hari. Menunjukkan malaikat ni jumlahnya sangatlah banyak, dan malaikat ni makhluk Allah yang sentiasa taat, tidak pernah sedikit pun ingkar pada perintah Allah. Okay, jadi sampai di langit ketujuh tu sudah nampak Baitul Ma'mur. Kemudian Nabi melihat ada Sidratul Muntaha, dibawa oleh malaikat Jibril ataupun bersama malaikat Jibril pergi ke dekat-dekat dengan Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni pokok yang besar, daun-daunnya disebut dalam hadis tu sebesar telinga gajah, manakala buah-buah yang ada di pokok tersebut seperti tempayan yang besar. Tempayan, orang dulu letak tempayan ini, letak macam arak ataupun simpanan air kan, yang besar tu. Begitulah besarnya pokok. Jadi pokok ini di mana, di atas langit lah. Maka Nabi melihat dari Sidratul Muntaha ni ada keluar air, 4 sungai. 2 sungai mengalir di surga, 2 sungai lagi dia mengalir di luar sungai, ini di dunia, yaitu di Sungai Nil dan Sungai Furat. Okey. Kemudian sekali lagi Nabi diberikan hidangan ataupun disajikan dengan 2 minuman, disuruh pilih antara arak atau susu. Maka Nabi SAW pun memilih susu. Lalu malaikat Jibril mengatakan, engkau telah memilih yang fitrah. Okey. Maka setelah itu barulah Nabi SAW bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah memberikan perintah solat 50 waktu sehari semalam. Okey, 50 waktu. Bayangkanlah 50 kan. Kita hari ini 5 saja pun ada lagi yang banyak lagi yang tertinggal-tinggal. Ada yang lewat-lewat. Ada yang bahkan tidak mengerjakannya sama sekali. Jadi bayangkanlah di awal-awal masa perintah solat 50 waktu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun terima sajalah. Sudah terima, Nabi pun turun. Okay. Lalu sampai di langit yang keenam tadi bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa tanya, apakah yang Tuhanmu telah fardukan? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, salat 50
waktu. Maka Nabi Musa pun kata, kembalilah kepada Tuhanmu, mintalah keringanan kerana umatmu tidak akan mampu melaksanakannya. Hal itu disebabkan kerana aku pernah menguji Bani Israel. Maksudnya apa? Nabi Musa ni menganggap bahawa Bani Israel ni dikira sebagai umat dia tu sebagai umat yang kuat lah, yang gagah, kira yang mampu melaksanakan perintah Tuhan. Ternyata tidak. Dikatakan Bani Israel ni 3 waktu saja. Okey. 3 waktu, iaitu pagi, petang dan malam. 3 waktu solat Bani Israel. Kalau sekarang kita lihat di YouTube tu pun kita boleh nampak orang Yahudi solat dia mirip sedikit macam orang Islam. Bahkan orang Yahudi pun pakai kopiah juga. Cuma dia pakai belakang sedikit lah kan. Jadi Nabi Musa nasihat kepada Nabi Muhammad, minta supaya minta dikurangkan. Lantas Nabi pun kembali, mintalah. Maka Allah pun kurang. Setiap kali bertemu dikurangkan 5 waktu. Dikurangkan 5 waktu. Lalu turun lagi. Lepas tu ditanya lagi berapa, dikurangkan 5, jadi 45. Kan? Maka Nabi Musa kata, kembalilah kepada Tuhanmu, mintalah keringanan lagi. Naiklah Nabi Muhammad, naik lagi, minta, dikurangkan lagi 5, jadi 40. Turun lagi, tanya lagi, kata mintalah kurang, naik lagi, minta kurang, jadi berapa sudah? 35. Turun lagi, sama juga, naik lagi 30. Turun lagi, naik lagi 25. Turun, naik lagi, lepas tu turun lagi, jadi 20. Lepas tu berapa lagi? 5, 15, 10. Yang terakhir sekali tinggal 5. Okey. Sehingga 5 waktu. 5 waktu untuk satu hari, sehari semalam. 5 waktu tu sehari lah. Jadi pahala 5 waktu tu menyamai 50 waktu. Dalam hadis tu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, berarti pahala 5 solat fardu sama dengan pahala 50 solat fardu. Sesiapa yang berniat untuk melakukan kebaikan tetapi tidak melakukannya, nescaya akan dicatat baginya 1 pahala. Jika dia melaksanakannya, maka dicatat 10 pahala baginya. Sebaliknya, sesiapa yang berniat ingin melakukan kejahatan tetapi tidak melakukan, nescaya tiada sesuatu pun yang dicatat baginya. Seandainya dia melakukannya, maka akan dicatat 1 dosa baginya. Inilah menunjukkan rahmat Allah pada kita. Jadi ini antara hadis Nabi lah. Jadi itu yang full dia. Selain dinyatakan tentang 5 waktu sama dengan 50 waktu pahala, dinyatakan juga kebaikan kita niat dapat pahala. Tapi kita buat saja dapat 10 pahala. Tapi kalau kita niat jahat tidak ditulis pahala. Tapi bila kita buat dosa, 1 saja dosa tu ditulis. Maksudnya kalau buat dosa tu, dia punya dosa tu dia tidak diberikan berganda. Bayangkanlah kalau dosa pula diganda-gandakan. Nescaya akan terlampau banyak dosa yang kita lakukan. Okay? Betul lah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan tiada siapa yang dapat masuk syurga kerana amalannya, tetapi kita masuk syurga, mudah-mudahan kita masuk syurga adalah kerana rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi Musa pun kata lagi, kembalilah, minta lagi keringanan. Dan lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, aku telah terlalu banyak berulang-alik kepada Tuhanku sehingga menyebabkan aku malu dengannya. Lalu Nabi pun turun, kembalilah pulang. Turun sampai ke Masjidil Aqsa, kemudian naik buraq sekali lagi, dihantar pulang ke mana? Ke Mekah, Masjidil Haram. Jadi sampailah. Setelah itu sampai di sana sebelum waktu pagi. Maka Rasulullah pun ceritakan keesokan paginya di Mekah, setelah aku diperjalankan pada malam tersebut, maka aku masih terkejut dengan perkara yang dahsyat yang berlaku padaku. Dan aku tahu pasti orang ramai tidak akan mempercayai peristiwa tersebut. Bahkan dikisahkan dalam hadis Nabi, ada yang sampai murtad. Dan bayangkanlah perjalanan pergi ke Baitul Maqdis itu saja pun mengambil masa berapa? Ikutlah kalau dia naik unta kan lambatlah. Mungkin mengambil masa
berhari lah kan. Kalau jalan kaki mungkin lagi dah seminggu mungkin kan. Kalau berjalan dengan kuda mungkin laju sedikit lah. Tapi Nabi Muhammad hanya jalan dalam satu malam saja. Malam pergi, maksudnya dari maghrib tu jalan. Lepas tu balik ke semula sebelum subuh. Ataupun sebelum pagi, sebelum syuruk sudah sampai di sana. Macam mana Nabi mau cerita? Jadi bila sampai sudah berita tersebut, maka Abu Jahal di antara orang yang dia bertanya lah, tujuannya untuk mengejek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya? Dia cuba mengejek Nabi Muhammad. Dia tanyalah apa yang berlaku, apa yang kau nampak. Dia mau tahu jawapan Nabi, sebab orang-orang Mekah ni ada yang pernah pergi sana. Dia tahu macam mana Masjidil Aqsa ni macam mana. Baitul Maqdis ni bagaimana. Jadi dia tanyalah. Maka Nabi Muhammad pun menjawablah ciri-ciri Masjidil Aqsa ni ataupun Baitul Maqdis ni begini-begini. Cuma ada yang Nabi kadang ragu. Bayangkanlah Nabi hanya pergi sebentar. Waktu pun waktu malam, bukannya terang. Jadi Nabi tidak lihat jelas sangat. Ya, Nabi pun ketika ada ragu-ragu sikit. Lalu Allah pun menampakkan. Ini mukjizat lah. Mukjizat Nabi Muhammad. Dilihatkan di depan mata Nabi. Macam hologram lah kan. Tapi hanya Nabi sahaja yang nampak lah. Nampak di depan mata Nabi bagaimana rupa. Lalu Nabi pun sebut satu persatu seperti yang Nabi lihat di hadapan Nabi secara tepat. Lalu mereka pun terkejut. Mereka terkejut dan mereka kata tepat apa yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, menunjukkan benarlah Nabi sallallahu alaihi wasallam diperjalankan. Memang betul lah perjalanan Nabi Muhammad. Ada juga yang masih tidak percaya, ada yang keluar murtad kan. Tapi seorang sahabat Nabi yang yang digelar As-Siddiq, yaitulah Abu Bakar. Waktu inilah dia dikatakan oleh para ulama mula-mula sekali dia digelar sebagai As-Siddiq, yang membenarkan. Kenapa? Karena orang kafir ni dia tanya pada Abu Bakar. Dia kata, apakah kamu percaya yang Nabi pergi ke Baitul Maqdis malam tadi, lepas tu balik semula di sini sebelum waktu pagi? Maka Abu Bakar pun berkata, ya, sesungguhnya aku benar-benar percaya dia pada setiap masa pada perkara yang lebih dahsyat dari itu, yaitulah kabar yang datang dari langit. Apa jua berita yang datang dari Nabi Muhammad, dari mulut Nabi Muhammad, dia pasti akan membenarkan kata-kata Nabi. Abu Bakar ni sangat percaya penuh dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah dia digelar sebagai As-Siddiq. Okey. Jadi itulah beberapa kisah lah yang dapat kita ambil ataupun secara kita ambil hikmah dia dulu. Ya. Sebab saya rasa peristiwa ini kebanyakan kita memang sudah tahu. Kebanyakan kita ataupun sering diulang-ulang kan. Sering diulang-ulang, tapi kita ni biasalah manusia, kita cepat lupa. Nama pun nasi, bukan nasi makanan tu, nasia maksudnya lupa kan. Nasi itu saya terlupa, saya sudah lupa, itu nasi itu. Daripada nasi atau nasia jadi an-nas, manusia. Satu manusia ni lazimnya sering terlupa, sering terlalai, sering terleka. Bahkan Nabi Adam, bapa kita yang pertama sendiri terlupa kan pada pesanan Allah, iaitu jangan makan buah larangan ini. Akhirnya dia terlupa, digoda pula oleh syaitan. Syaitan menggoda istrinya memujuk dia. Akhirnya terpujuk dan lupa pada perintah Allah untuk jangan ataupun larangan Allah untuk jangan makan. Akhirnya termakan juga. Tetapi bukan di situ, jangan berhenti di situ sajalah. Hikmah dia bila sudah terlupa tadi kembali kepada Allah, taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun." Sesungguhnya setiap bani Adam, ini anak cucu Adam, manusia ni pasti melakukan kesilapan, dan sebaik-baik mereka yang melakukan kesilapan adalah mereka yang kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi di antara pengajaran dan hikmah yang kita boleh ambil, yang pertama hikmah salat 50 waktu. Ya, hikmah salat 50. Bayangkanlah Nabi sallallahu alaihi wasallam
bersusah payah untuk menerima. Kalaulah Allah mau turunkan wahyu je terus berikan kepada Nabi Muhammad, boleh saja terus sampaikan, tapi tidak dibawa perjalanan jauh kan. Maksudnya ada kesukaran jugalah kan. Sebab tu kita kata bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Dia ada kesukaran di situ, nampaklah betapa susahnya keluar langit. Tapi tidaklah sesusah orang-orang sekarang kan. Orang sekarang mau keluar langit pertama pun belum lagi lepas kan? Masih bulan, sampai ke bulan paling jauh lah. Yang lain tu mau pergi mari kita dah tahu lah sampai bila perancangannya, tapi belum lagi terrealisasi. Itu pun yang pergi bulan pun masih ada yang bertikai. Wallahu alam, kita pun dah tahu. Okey. Jadi tengok itu hikmah solat 5 waktu. Ada banyak sebenarnya hikmah yang boleh kita ambil darinya. Okey. Yang kedua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hambanya. Allah kata dalam Al-Quran, subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Isra itu berjalan. Mi'raj itu dia angkat ke langit. Okey, jangan kita keliru. Ada orang dia terbalik. Dia kata Isra ke langit, Mi'raj dari Masjidil Aqsa ataupun dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dia terbalik. Macam ada satu pernah saya lihat dulu di dalam TV kan. Masa tu ma'al hijrah lah. Ditanya kepada anak-anak, hijrah ni dari mana ke mana? Dia salah. Dia kata dari Madinah ke Mekah. Kadang ada yang sepatutnya tak boleh salah, boleh salah. Okay. Dan ini lagi lah Isra Mi'raj ni, saya rasa kalau orang tak sekolah anda tahulah dia tahu ke tidak kan. Kadang-kadang ada yang tak tahu. Satunya ada juga kepentingan, ada juga kelebihan lah daripada perayaan Isra Mi'raj ni, dapat mengingatkan kita kembali pada peristiwa-peristiwa besar umat Islam lah. Tapi bukannya perayaan ni kita ada amalan-amalan tertentu, tiada. Kita hanya memperingati dengan cara maksudnya kita memberikan ceramah ataupun kita memperbanyakkan ibadah, tidak ada masalah kan, pada ibadah-ibadah yang umum sahaja, bukan ibadah khusus, kerana tidak ada amalan khusus di bulan Rajab ni yang sahih lah, yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, yang kedua, tadi Nabi Muhammad sebagai hambanya ni, disebut hamba ni, dia punya hikmah dia kenapa disebut hamba, menunjukkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu benar-benar diperjalankan dengan roh dan jasadnya. Kata para ulama, bila ada subhanalladzi di depannya tu ada kata tasbih, maha suci Allah, maka menunjukkan bahawa hambanya di situ ini Nabi Muhammad diperjalankan betul-betul dengan roh dan jasadnya, bukan roh saja. Dan memang ini ada khilaf di kalangan para ulama dahululah. Adapun sekarang semua ulama sepakat yang Nabi Muhammad itu berjalan dengan roh dan jasadnya. Tapi di awal Islam dulu ada yang berselisih. Ada yang kata Nabi Muhammad ni rohnya sahaja berjalan, jasadnya ada di Mekah lagi. Mungkin Nabi Muhammad tidur lalu dibawa rohnya keluar. Tapi para ulama kata kalau gitu tidak layaklah dikatakan subhanalladzi kan. Bahkan kalau Nabi Muhammad tidak jalan dengan tubuhnya masih di sini, rohnya saja berjalan, itu sudah tentu orang kafir dia tidak akan mengingkari. Sebab berjalan dalam mimpi itu boleh-boleh saja, siapapun boleh lakukan. Okay. Ada juga ulama yang kata jasad saja, roh tinggal. Tapi ini lagi jauh lah kan. Yang benarnya adalah Nabi berjalan dengan roh dan jasad, bukan dalam waktu tidur tapi dalam waktu jaga, waktu sedar. Nabi memang melihat benar-benar. Sehingga hadis-hadisnya yang disampaikan begitu sangat banyak hadisnya. Bahkan hadisnya hadis yang sahih. Diperlihatkan pula adalah kisah-kisah yang tidak sempat saya sebut, di mana Nabi ketika Isra tadi, Nabi diperlihatkan siksaan. Siksaan, sebagian ulama kata siksaan penduduk neraka, tapi ada ulama yang kata lebih tepat siksaan manusia yang berada di dalam kubur. Sebab sekarang
manusia belum lagi ada di dalam api neraka kan, tapi api neraka sudah ada, cuma kita belum lagi lah. Selepas hari kiamat nanti barulah masuk dalam api neraka. Jadi yang Nabi Muhammad lihat tu apa? Ada yang kata memang betul-betul neraka yang diperlihatkan, maksudnya kejadian yang akan datang, atau yang lebih yang lebih tepat lagi adalah siksaan kubur lah, karena siksaan kubur tu sama dahsyat juga seperti siksaan dalam api neraka. Jadi Nabi diperlihatkan. Yang ketiga, di sebalik Masjidil Aqsa. Kalaulah Allah ingin angkat Nabi Muhammad terus saja dari Masjidil Haram terus ke langit, kan boleh juga kan, kalau kita fikir logik. Kenapa mau bawa pergi ke Masjidil Aqsa dulu kan? Kenapa tidak terus saja ke langit, jumpa Allah, terus menerima perintah salat? Sebab langit itu sama juga di atas lagi sekejap. Kenapa perlu pergi Masjidil Aqsa? Yang pertamanya Masjidil Aqsa menunjukkan Masjidil Aqsa, kemuliaan Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa tidak dilupakan. Masjidil Aqsa masjid ketiga yang mulia bagi umat Islam. Betul kata Nabi, la tushaddur rihal illa thalathati masajid. Tidak boleh melakukan perjalanan yang jauh, maksudnya untuk beribadah, dan kita jalan untuk tujuan beribadah tapi perjalanan jauh. Jadi kata Nabi tidak boleh melainkan ketiga masjid ni untuk beribadah. Maksudnya kita mau sungguh-sungguh mau beribadah, mau pergi masjid mana, kata Nabi pergi ke 3 masjid ni saja kalau dengan niat tujuan untuk beribadah. Pertama Masjidil Haram, yang kedua Masjidin Nabawi, Masjid Nabi di Madinah, yang ketiganya Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis, di Baitul Maqdis. Okay? Jadi kita lihat di situ begitu hebatnya perancangan Allah, sehingga ketika Nabi turun, kalaulah Nabi terus naik ke langit, Nabi cerita, mesti orang tak percaya. Kalau Nabi cuba buktikan, bagi bukti, apa bukti engkau benar-benar pergi langit jumpa Tuhan? Apa Nabi mau beritahu? Tidak dapat beritahu. Tapi ini Nabi Muhammad dibawa ke Masjidil Aqsa, yang mana orang Arab pun mengambil masa seminggu lebih kan untuk sampai, atau beberapa hari. Paling laju mungkin 5-6 hari gitu kan. Okay? Pergi ke Masjidil Aqsa itu pun mungkin naik kuda lah kan. Jadi Nabi Muhammad hanya 1 malam. Jadi ketika ditanya macam mana Masjidil Aqsa ni, bagaimana rupanya Baitul Maqdis ni, maka Nabi pun ceritakan begini dengan tepat. Maka ada yang Nabi ragu-ragu, Allah bantu pula dengan diperlihatkan di hadapan Nabi. Lihatlah macam hologram yang Nabi nampak. Orang lain tak nampak, Nabi saja nampak. Kan? Nabi nampak macam mana rupa dia. Jadi disebutlah begini tiangnya, begini rupanya. Kalau tidak silap saya dikatakan ketika itu Masjidil Aqsa dia sebenarnya runtuh. Dia runtuh. Dia tidak begitu sempurna. Dia adalah sejarah-sejarah dia. Okay? Bukannya dia tidak sempurna. Dia dibina kembali menjadi berdiri dengan sempurna pada zaman pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar dia menguasai Baitul Maqdis ni tanpa dengan peperangan. Kan? Umat Islam pergi ke mana? Ke Rom, ke Parsi. Semua dengan peperangan, kecuali ke Baitul Maqdis. Ketika itu mereka tidak mau berlawan dengan umat Islam, sebab sudah tersebar. Umat Islam menang di mana-mana. Dia pun takut kan nanti kalah. Jadi mereka awal-awal lagi sudah surrender lah. Tapi syaratnya mesti khalifah sendiri turun ke sini, datang. Maka Sayyidina Umar betul-betul jalan. Dia seorang diri turun ke sana. Ke Masjidil Aqsa. Sampai ke sana, lalu mereka ingat yang di atas unta. Itulah Sayyidina Umar. Ternyata Sayyidina Umar di bawah. Dia bawa. Maksudnya mereka sudah sendiri bergantilah. Jadi sampai di sana, maka umat Islam ataupun Sayyidina Umar menguasai Masjidil Aqsa ni tanpa ada peperangan, tanpa ada pertumpahan darah. Itu yang baru-baru ni ada juga kes di mana ada orang yang kata orang pertama, dia kata yang berperang, dia kata mengalahkan. Kononnya macam seolah-olah berperang lah, umat Islam lah, dia kata. Dia merampas dari Yahudi kah, dia kata begitulah. Merampas, umat Islam merampas tu Masjidil Aqsa. Padahal umat Islam datang ke sana, memang umat Islam berperang, sebenarnya dia tidak mulakan terus perang. Dia akan berikan tawaran. Pertama, memeluk agama Islam. Tapi memeluk Islam tidak
tidak dipaksa. Kalau tidak mau memeluk Islam, masih ada pilihan kedua, yaitu dengan membayar jizyah, cukai kepala, kan, untuk mendapat perlindungan pemerintah Islam. Kalau tidak, artinya menunjukkan bahwa mereka sendiri yang memilih jalan yang ketiga, pilihan yang ketiga, itulah dengan berperang. Jadi orang-orang di Baitul Maqdis masa ketika itu, mereka tidak memilih perang. Mereka memang memilih untuk membayar jizyah. Sebahagian, tapi bila Sayyidina Umar pergi ke sana, sebahagian besar semua memeluk agama Islam kerana mereka melihat begitu keindahan ajaran agama Islam. Hebatnya lagi Sayyidina Umar ni, gereja-gereja, kuil-kuil yang bekas-bekas orang-orang bukan Islam ni, dia tidak diruntuhkan, dibiarkan, tapi dia menjadi masjid, kan. Bezanya bila mana umat setelah Islam tu Islam kuasai, lepas tu dikuasai semula oleh orang-orang Kristian, kan, ada dalam sejarah mereka runtuhkan mana-mana rupa yang macam masjid tu diruntuhkan. Tapi Islam ni, baiknya Islam ni, yang bekas-bekas gereja tu tidak diruntuhkan, tapi dia ubah je jadi masjid. Tu di situ sendiri boleh nampak betapa indahnya ajaran agama Islam. Okey, jadi itu di sebalik Masjidil Aqsa tadi. Apa sudah kita jauh melalut. Intinya Nabi terus, kalau naik terus boleh, tapi Allah tidak buat. Allah bawa Nabi Muhammad pergi ke Masjidil Aqsa dulu. Kerana apa? Kerana apabila Nabi ditanya, Nabi boleh jawab. Menunjukkan betul lah Nabi Muhammad memang berjalan bertemu Allah untuk menerima perintah solat. Kemudian yang keempatnya, agama para Nabi. Jadi bila Nabi Muhammad jumpa Nabi semua, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Doa kebaikan. Sebenarnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu sudah ada doa sebenarnya. Kan? Dalam kitab Bible, kalau kita tengok sebenarnya, ada di sana disebut para nabi ni, mereka berjumpa, mereka akan sebut shalom, kan. Shalom alaikum, dia kata. Shalom, orang-orang sekarang pun sebut shalom juga, kan. Shalom tu salam lah tu. Artinya assalamualaikum. Okey, salam sama. Orang-orang Yahudi pun sebut shalom alaikum. Jadi sama saja. Okey, semua nabi sama. Bila bertemu sama mereka, mendoakan keselamatan, kesejahteraan, dengan cara memberi salam. Menunjukkan para nabi ni semua agama mereka satu. Agamanya apa? Agama Islam. Yang kelima, ini yang terakhir lah. Okey, mungkin kalau misalnya ada yang ingin dipertanyakan, mungkin ada soal jawab selepas ini, insya-Allah lah. Mana yang saya mampu jawab, saya akan jawab. Okey, jadi yang kelimanya, betapa besarnya nilai solat 5 waktu ni lah, solat fardu. Okey, kerana solat fardu ni adalah tiang agama. Walaupun solat fardu ni sebenarnya dia agak lewat disyariatkan. Dia 3 tahun sebelum Nabi Muhammad hijrah, kan? 3 tahun sebelum Nabi Muhammad hijrah, barulah Nabi Muhammad diangkat ke langit untuk menerima perintah solat. Jadi umat Islam bila dapat solat ni, pada awalnya Nabi Muhammad dapat 5 waktu. Semua 5 waktu tu semua 2 rakaat. Semua 2 rakaat. Subuh 2 rakaat, Zuhur 2 rakaat, Asar 2 rakaat, Maghrib 2 rakaat, Isya pun semua 2 rakaat. Okay? Bahkan belum ada solat berjemaah, masing-masing dulu. Solat secara berjamaah tu disyariatkan setelah berhijrah, pada tahun 1 hijrah. Barulah ketika itu diperintahkan azan, kemudian datang ke masjid dan solat berjamaah. Kemudian selepas hijrah pula ditambah, Allah tambah, kekalkan subuh tetap 2 rakaat, ditambah 2 lagi untuk Zuhur dan Asar. Begitu juga dengan Isya. Manakala Maghrib ditambah 1 rakaat menjadi 3 rakaat untuk menjadi witir pada waktu siang. Witir ni ganjil, macam mana malam kita ada solat witir, penutup bagi solat malam. Kalau siang ada Maghrib, yang di mana itu penutup bagi solat pada waktu siang. Manakala solat yang 4 rakaat tadi dikekalkan 2 rakaatnya ketika bermusafir. Sebabkan apa? Kan umat Islam masa mula-mula masih mencari-cari tempat. Nabi Muhammad di Mekah, tapi tidak dapat melaksanakan ibadah dengan sempurna. Bila mereka sudah dapat, Nabi pun berhijrah pergi ke mana? Ke Madinah, kan? Menetap di sana. Setelah Fathu Mekah pun penduduk Madinah ada yang sedih. Dia ingat Nabi Muhammad akan tinggal di Mekah.
Ternyata tidak. Nabi kata, Muhammad, di mana aku berhijrah, berpindah di sana, di situ aku akan mati di sana juga. Jadi Nabi Muhammad berhijrah pergi ke Madinah dan teruslah di sana sehingga Nabi SAW wafat. Kan? Bukan artinya bila sudah pembukaan kota Mekah Nabi pindah balik, tidak. Itu ada kisahnya di mana penduduk Madinah, orang-orang Ansar, dia bersedih ketika pembukaan kota Mekah. Okey. Jadi betapa besarnya nilai solat fardu ni. 3 tahun sebelum hijrah tadi baru diperintahkan solat. Kemudian setelah tu barulah ada solat berjemaah dan seterusnya lah. Solat puasa dan zakat pada tahun kedua hijrah baru ada puasa. Jadi kalau kita lihat Nabi Muhammad berdakwah 10 tahun dalam keadaan belum ada solat fardu, kata para ulama antara hikmahnya apa? Menunjukkan bahawa pentingnya kita mengajarkan akidah dahulu. Bukan bermakna kita orang masuk Islam, belajar akidah dulu, jangan solat dulu, tidak. Dia seiring lah, tapi beri penekanan lebih pada pelajaran akidah tentang Allah, Rasul, tentang rukun iman. Ajarkan satu persatu supaya dia yakin benar-benar tentang perkara gaib, tentang ajaran agama Islam. Demikianlah 5 pengajaran yang dapat saya bawakan. Kalau sekiranya ada kekurangan, kesilapan, saya mohon maaf, dan saya bukalah kalau sekiranya ada yang ingin bertanya, bolehlah bertanya kalau sekadar yang saya mampu. Okey.